Dan seperti mana yang kita telah sedia maklum, pada 2 hari bulan Julai, kita telah dimaklumkan oleh pihak polis dan juga pihak Kementerian Dalam Negeri bahawa Datuk Seri Jamal telah ditahan di Indonesia. Dan rentetan daripada laporan tersebut, saya telah diarahkan oleh keluarga Datuk Seri Jamal untuk melihat dan juga memastikan keadaan beliau di Jakarta, Indonesia. Jadi pada 3 hari bulan yang lepas, saya telah ke Jakarta untuk bertemu beliau, yang mana di Jakarta saya telah menghubungi pihak kedutaan dan juga rakan peguam saya di sana, Bapa Adri Zulfikri, yang mana saya memohon bantuan beliau kerana perbezaan daripada segi sistem perundangan dan juga jurisdiction. Saya memohon bantuan daripada beliau lah untuk mendapat kepastian tentang keadaan dan juga situasi Datuk Seri Jamal. Dan saya bersama dengan Bapa Adri telah ke Polis Daerah Metro Jaya ataupun Polda Metro Jaya, di mana di sana kami dimaklumkan beliau ditahan di sana. Dan alhamdulillah, saya diberikan peluang seketika untuk bersua muka dengan Datuk Seri Jamal melalui Bapa Adri yang membantu saya di sana. Pada sewaktu saya berjumpa dengan beliau, walaupun beliau dalam keadaan yang kelihatan agak letih, tapi beliau dalam keadaan yang baik dan keadaan yang sihat. Dan saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Polis Republik Indonesia kerana memberikan kerjasama yang baik. Dan saya juga difahamkan penahanan Datuk Seri Jamal juga di dalam keadaan yang baik, beliau diberikan segala keperluan termasuklah daripada segi ubat-ubatan. Dan saya juga dimaklumkan oleh rakan peguam saya bahawa Datuk Seri Jamal akan dibawa pulang pada hari ini. Dan pada pagi tadi saya dimaklumkan oleh rakan peguam saya yang masih lagi berada di bersama-sama dengan Datuk Seri Jamal pada pagi tadi, pagi tadi beliau telah dibawa ke airport Soekarno-Hatta di Jakarta dan diterbangkan melalui Malaysia Airlines 710 dan dijangka tiba pada petang inilah. Jadi Dato, sekarang ni kan Dato Seri Jamal berhadapan dengan tindakan PDRM. Jadi ada difahamkan ada juga agensi lain seperti immigration yang juga mungkin akan mengambil tindakan. Komen? Okey, berdasarkan peruntukan undang-undang yang ada di Malaysia, kemungkinan beliau akan disiasat juga di bawah Akta Immigration dan juga Akta Pasport untuk agensi immigration. Dan untuk pihak polis, saya yakin dan percaya beliau akan terus disiasat bawah Seksyen 224 kerana melarikan diri daripada tahanan yang sah. Dan juga seksyen-seksyen lain, termasuk beberapa orang tangkap yang telah dikeluarkan oleh pihak PDRM. Dan saya juga dimaklumkan oleh rakan peguam saya daripada Indonesia, Bapa Adri, bahawa di Indonesia segala urusan dan juga keterangan telah pun diambil. Dan saya yakin ada between G2G, Government of Malaysia dan juga pemerintah Indonesia mungkin telah bersetuju untuk terus membawa beliau ke Malaysia tanpa dikenakan sebarang tindakan undang-undang di Indonesia. Setakat ni ada berapa kertas siasatan IP terhadap Datuk Seri Jamal? Ada beberapa kertas siasatan lah, kalau tidak silap saya 6 ataupun 7 kertas siasatan yang saya sedia maklum. Semua tu berhubung beberapa kes, termasuk kes yang terbaru adalah meloloskan diri daripada tahanan polis yang sah, Seksyen 224. Dan ada beberapa yang lain lah yang masih dan juga dalam sedang dalam siasatan. Mengikut sumber-sumber juga, ada juga yang mengatakan Datuk Seri Jamal mungkin akan disiasat di bawah SPRM. Ada komen on that? Kita sedia maklum, sewaktu Datuk Seri Jamal ditahan reman, rentetan kes Seksyen 34 atas senjata api, sewaktu dia direman di hospital pun, pihak SPRM telah pun memulakan siasatan, yang mana pihak SPRM telah pun membuat serbuan di rumah beliau. Dan saya yakin ada kertas siasatan yang dibuka oleh pihak SPRM, cuma saya tidak pasti ada berapa banyak kertas siasatan yang dibuka oleh pihak SPRM dan berkaitan dengan isu ataupun kes apa tu, saya tak dapat pastikan. Tetapi SPRM, memang saya dimaklumkan ada yang membuka kertas siasatan terhadap Datuk Seri Jamal. Datuk, based on your meeting dengan Datuk Seri on that day, dia telah bersedia ke untuk menerima untuk menghadapi semua tuduhan? Saya pada ketika tu saya tidak dapat bercakap lama. Cuma yang saya lihat beliau mungkin
telah bersedia dan beliau berserah sepenuhnya kepada nama ni undang-undang, dan beliau will face the music. Datuk, okay, masa Datuk jumpa Datuk Seri Jamal, dia ada explain tak di mana dia bersembunyi dan cara bagaimana dia ke Indonesia? Saya tidak ada masa untuk bercakap panjang berkenaan itu, dan saya pun tidak sempat bertanyakan itu. Dan saya yakin pihak polis Indonesia telah pun membuat siasatan dan juga telah mengambil keterangan beliau, bagaimana cara beliau masuk, di mana beliau tinggal dan apa aktiviti yang beliau lakukan di Indonesia. Dan maklumat tu saya tidak ada. Tapi yang pastinya secara masuk ke negara sana secara haram lah ya? Dan saya difahamkan beliau masuk ke sana tidak melalui pintu imigresen, yang saya difahamkan oleh polis di sana.